Mula apa leh lah agak tu? Eh kata husma tinggi tak ganer di pala. Husma betin naya lagi api hamu duru ni. Betei, me wahal leh tu tak gina aku. Netang khana tu balak apa ni last meal. Mee kata orang kerana wedhka mak nevi, guru kama. Apa yang amdu roni? Naya kahalat ini naya agi penin nevi, ya kahit daling.